Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, saya Farmasi Sinatra daripada Kaisa Farmasi. Hari ini nak share mengenai satu topik yang sangat simple, iaitu selesema. So, selesema ni biasanya berlaku kepada kalangan kanak-kanak yang berumur bawah 2 tahun. Ia disebabkan oleh jangkitan virus ataupun bakteria. So, kanak-kanak yang duduk di pusat asuhan ataupun tadika yang bercampur dengan kanak-kanak lain lebih kerap dijangkiti virus selesema berbanding yang duduk sendirilah. Selesema ni ia adalah jangkitan pada tekak dan juga hidung lah. So, simptom biasanya demam, batuk, sakit tekak, sukar bernafas, berkahak. So, rawatan untuk selesema bagi bayi yang bawah 6 bulan adalah normal saline spray ataupun drop. So, normal saline spray ataupun drop ni dia boleh membantu untuk mengurangkan hingus dan membantu untuk membersihkan saluran nafas anak dan untuk mengeringkan hingus. So, krim ataupun balm yang mengandungi camphor tidak digalakkan untuk kanak-kanak yang berumur bawah 2 tahun kerana boleh menyebabkan sawan ataupun epilepsi lah. So, antara rawatan untuk bayi ataupun kanak-kanak yang berumur bawah 6 bulan, normal saline rinse ataupun drop, garlic balm ataupun derma cleanse cream daripada D-Venus ataupun any product cream yang boleh membantu untuk mengurangkan kahak. Dan juga kita perlu monitor keadaan selesema lah. Kalau semakin teruk, mungkin boleh menyebabkan anak-anak kita dijangkiti batuk berkahak dan akan menyebabkan anak-anak tidur tak lena sebabnya dia akan mengalami kesukaran bernafas. Jadi kita boleh tinggikan bantal sedikit lah. So, jika anda mengalami selesema yang disertai dengan demam, so sila monitor suhu badan anak anda lah. Untuk kalau demam yang berlanjutan ataupun demam yang suhu dia 39 ataupun 40, digalakkan untuk berjumpa dengan pengamal pengubatan untuk mendapatkan nasihat yang lebih lanjut. So, hari ni saya nak share tentang produk Derma Cleanse Baby Cream keluaran terbaru daripada D-Venus. So, produk Derma Cleanse Baby Cream ni dia mengandungi bahan-bahan semula jadi seperti habatus sauda, minyak bawang putih, garlic oil, jojoba oil yang boleh membantu untuk mengurangkan selesema dan kahak pada bayi. Hanya perlu sapu 3 kali sehari di bahagian dada, belakang, tapak kaki untuk membantu mengurangkan simptom-simptom selesema dan juga menguatkan imunisasi badan anak anda. So, untuk info yang lebih lanjut, anda boleh hadir ke mana-mana cawangan Kaisa Farmasi yang berdekatan dengan anda. Terima kasih.